Just do it! Anjing! What the f- Halo teman. God damn it. God damn. Tolong. Tolong. Welcome. Anjir. Kita beli sekop dapat tanda stop anjir. Eh, apa itu? Apa? What the fuck? Apa? Mati dia. Orangnya entah di mana, coba tiba-tiba udah ketawa aja. Halo, Bu. Mati, Bu. Anjing. What the fuck? Bu. Apa tuh, Bang? Bang, what's that? Jangan bersuara, Ki. Dana ini. Sini lo anjing. Anjing. Sini lo anjing. Sini lo anjing. Goblok. Geblek anjing. Hari-hari. Chipnya jauh lagi anjir, kalian udah ngepot. Bangsa. Fix mati gak sih?